Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Arif, selaku pengurus besar Taman Buaya dari Rekreasi Melaka. Saya di sini amat berbesar hati untuk mengajak tuan-tuan dan puan-puan ke Taman Buaya dan Rekreasi Melaka. Kami bukan sahaja mempamerkan koleksi buaya, namun kami juga mempunyai produk-produk yang lain selain daripada buaya. Kami juga mempunyai haiwan yang lain seperti reptilia dan juga mamalia. Sebagai contoh, kita ada ular, kita ada burung dan kita ada rusa, kita ada burung emu. So, haiwan-haiwan ini semuanya boleh anda saksikan di sini dan anda boleh mendapatkan info dan juga mempelajari berkenaan dengan haiwan yang terdapat di sini. Okey, apa yang menarik yang terdapat di sini selain daripada haiwan? Kami juga mempunyai aktiviti rekreasi yang sesuai untuk anda sekeluarga nikmati. Sebagai contoh, kami ada Malaysia in Miniature yang mempamerkan koleksi bangunan dan juga monumen yang bersejarah yang terdapat di dalam Malaysia. Kita ada lebih kurang 14 monumen dan selain daripada itu, anda juga berpeluang untuk menikmati aktiviti bermanda-manda di Taman Permainan Air Taman Buaya dan Rekreasi Melaka. Anda hanya perlu membawa pakaian renang yang sesuai. Dan aktiviti yang menarik yang terdapat di Taman Buaya yang boleh anda nikmati antaranya adalah kami ada aktiviti memberi makan kepada buaya, boleh memberi makan kepada rusa, arnab, burung emu, tuntung dan juga memberi makan kepada ayam-ayam yang terdapat di sini. Jadi jangan lepaskan peluang untuk menikmati aktiviti rekreasi bersama keluarga anda di Taman Buaya dan Rekreasi Melaka. Dan sekiranya anda ingin mendapatkan maklumat lanjut, anda boleh layari media sosial kami seperti Facebook Taman Buaya dan Rekreasi Melaka, Instagram Taman Buaya Melaka dan juga TikTok Taman Buaya Melaka. Jadi jangan lepaskan peluang ini. Ayuh, sama-sama kita ke Taman Buaya dan Rekreasi Melaka. Terima kasih.